Penganjuran MotoGP Malaysia memasuki tahun ke-27 tahun ini dan tidak dinafikan mendapat sambutan menggalakkan daripada peminat sukan permotoran tempatan khususnya. Pusingan ke-17 musim ini di litar antarabangsa Sepang akan berlangsung dari 27 hingga 29 Oktober. Manakala bagi musim depan, Malaysia akan menjadi tuan rumah bagi pusingan ke-18 daripada 19 perlumbaan dan tiket-tiket bagi perlumbaan yang dijadual November 2018 itu telah mula dijual hari ini. Bagaimanapun, berikutan kenaikan kos operasi, harga tiket bagi musim depan dinaikkan sebanyak 10%. Kenaikan harga tiket itu diumumkan Ketua Pegawai Eksekutif Sepang International Circuit SIC, Dato' Razlan Razali dalam sidang media di Ibu Negara. Jelas beliau, kenaikan tidak dapat dielakkan setelah beberapa musim SIC mengekalkan harga tiket yang sama. For 2018 event, ticket prices will increase by 10% from this year's ticket price. This year's ticket prices we have maintained for the last 3 to 4 years. Unfortunately, we are unable to maintain the cost of organizing such event of a world championship status due to the current economic climate of rising costs. We are unable to maintain the same for next year. Namun bagi mereka yang membuat pembelian tempat duduk utama bermula hari ini, iaitu 12 Oktober hingga 29 Oktober ini, mereka berpeluang mendapatkan harga promosi pembelian terawal RM166.50 bagi tempat duduk utama. Manakala bagi pembelian awal pada 30 Oktober ini hingga 17 Mac 2018 pula, harga tiket adalah RM210.90 dan selepas tarikh itu tiket-tiket akan dijual pada harga asal iaitu RM244.20.